Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pada PLC saya pada kali ini, saya akan membentangkan tajuk ED Puzzle dalam PDPR. Okey, para guru sekalian, sebenarnya ED Puzzle ni telah ada dalam portal delima yang telah kita dapat dalam Kementerian Pendidikan ni lah. Dalam portal delima Kementerian Pendidikan. Ada banyak lagi aplikasi-aplikasi lain yang ada dalam portal delima ni dan salah satu daripadanya ialah ED Puzzle. Okey, kenapa sebenarnya saya memilih ED Puzzle dalam PDPR saya? Kerana ada tiga sebab, ada tiga kelebihan utama. Okey, yang pertama saya boleh nyatakan kat sini, ED Puzzle ni sebenarnya kita boleh pilih mana-mana video yang kita ambil daripada YouTube lah, ataupun mana-mana video lah yang ada banyak dekat YouTube tu, daripada yang telah dibuat oleh orang lain ke, ataupun kita boleh buat sendiri ke, dan kita buat memuat naikkan video tersebut dalam ED Puzzle kita untuk kita gunakan dalam pembelajaran kita. Okey, bila kita dah ambil, kita dah berkenan pada mana-mana YouTube, mana-mana video yang kita ambil daripada YouTube, maka kita boleh send dekat sini lah, dekat ED Puzzle. Dia adalah cara dia guna extension apa semua sekali. Okey, sebelum tu pelajar, sebelum tu para guru sekalian, kita kena create kelas dulu. Macam saya ni, saya dah create kelas, kelas saya lah, kelas yang saya ngajar, dan ada 5 kelas sebenarnya, iaitu 1 mutiara, 4 geliga, 4 zamrud, ada 3 mutiara dan nilau, dan juga ada 5 mutiara. Kelas-kelas ni sebenarnya kita boleh ambil je daripada Google Classroom. Tapi kalau jika kita ni kali pertama nak buat, dia agak susah sikit lah. Ini kat sini juga berlaku masalah yang belajar sebenarnya, sebab kebanyakan pelajar kita ni dia masih lagi belum login ke dalam Google Classroom. Contohnya macam 1 mutiara lah, logiklah 1 mutiara kan baru tingkatan 1. Bila saya suruh login masuk ke dalam Google Classroom, mereka macam pelik lah, macam tak faham. Sampai ada yang tanya apa delima tu, nak cerita pasal ED Puzzle lebih lagi lah. Jadi kalau kelas 4 geliga, 4 zamrud apa semua sekali tu, itu tak ada masalah lah. Okay, bila kita dah import student daripada Google Classroom, maka dia akan masuklah dalam kita punya sistem untuk ED Puzzle ni. Okay, bila dah settle pada bahagian My Class ni, maka kita boleh pergi pada content. Content yang ada dalam ED Puzzle ni sebenarnya banyaklah, kita boleh edit nanti video-video yang kita pilih. Okay, ini antara salah satu daripada video yang telah saya pilih untuk PDPR saya, iaitu tajuk tingkatan 5 Akhlak Islamiah. Bila kita ambil tajuk ni untuk dijadikan sebagai bahan PDPR kita, nak kita edit, kita nak edit dia dulu okay, dia akan keluar macam ni. Ini adalah yang telah saya edit lah untuk diberikan kepada pelajar untuk dijadikan sebagai latihan. Okey, bila kita nak edit, kita boleh edit kita tekan pada edit dan kemudian dia akan keluar lah macam ni. Dia akan keluar satu paparan yang menunjukkan bahawa yang dot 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 ni sebenarnya saya dah edit lah. Saya dah letakkan latihan kat sini. Okey, ED Puzzle ni dalam konten dia ni, dia ada tiga benda yang kita boleh buat pada video yang kita pilih tadi. Yang pertama, kita boleh cut. Cut ni maknanya kita boleh potong video yang kita pilih tadi tu. Macam saya, video yang saya pilih tadi ni adalah 6 minit. Tapi sebab ada antara konten-konten tu yang sebenarnya tak perlu pun kita highlightkan pada pelajar. Sebab pelajar ni kadang-kadang bila terlampau lama sangat waktu dia nak tengok video tu, dia agak malas sikit lah. Jadi kita boleh cut. Ini yang lompong-lompong tu maknanya saya dah cut lah video yang saya pilih tadi. Okay, voice over. Voice over ni, yang kedua voice over ni. Voice over sebenarnya dia tak ada dalam ED Puzzle kita yang yang ada dalam yang bawah Kementerian Pendidikan, sebab dia kalau yang berbayar mungkin ada. Okey, kalau question ni pula, nah ini yang paling baguslah dalam ED Puzzle kita ni, iaitu dia ada tiga jenis soalan yang kita boleh letakkan dalam video kita. Yang pertama adalah multiple choice question, iaitu ini soalan objektif. Soalan ni kita boleh type, kita boleh letak jawapan, nanti pelajar pilih. Macam biasa lah soalan objektif. Yang kedua, ini yang paling bagus lah bagi saya, open-ended question. Sebab open-ended question ni, kita boleh letak soalan objektif kat sini. Kalau saya sebagai guru pendidikan Islam, ini soalan yang agak, ini cara yang paling bagus lah untuk kita nak nilai pelajar, iaitu kita buat macam soalan kebat.
Bila kita buat soalan subjektif ni, kita boleh buat soalan-soalan tu agak pelbagai lah dan kita boleh semak jawapan pelajar. Lepas tu kita pun ada nota kat sini. Nota ni kita boleh bagi nota kepada pelajar. Okey pelajar, boleh hafal ayat hafazan ni, boleh amalkan ni apa yang dah kita belajar tadi, kita boleh letak kat sini. Okey, satu lagi adalah dia ada URL, link URL untuk kita masukkan soalan. Link URL ni maknanya kita boleh cari soalan-soalan dalam quizzes, dalam live worksheet, dalam world war dan masukkan ke dalam ni untuk jadikan sebagai bahan tambahan dalam latihan kita ni. Okey, seterusnya pelajar, bila kita dah habis buat question ni semua, maka kita boleh tekan pada finish. Bila kita tekan pada finish, maka akan keluarlah preview macam ni. Okey, bila dah ada paparan yang macam ni, yang dah siap sedia lah untuk kita, tu kan kita boleh preview dululah, preview untuk tengok macam mana jadi ke tidak ataupun ada kita nak ubah-ubah sikit. Okey, saya share preview, kita tengok mana yang kita boleh tunjuk. Okey, kita boleh ambil sedikit, saya ambil yang bahagian yang ni ya. Dan bila video tu berjalan, maka dia akan keluarlah paparan-paparan macam ni. Ini yang ada dalam YouTube asal lah sebenarnya. Dia akan keluar soalan dia. Ini multiple choice question. Bila pelajar dia dah jawab, dia dah dapat soalan ni daripada tu, maka dia akan jawab lah. Okey, contohnya ni jawapan dia akan submit dan continue. Dia akan continue, dia akan bergerak lagi lah. Bila bergerak, dia akan sampai pada tempat dot yang ada ni, dia akan keluar lagi soalan lah. Dan soalan kedua yang kat sini ni adalah open-ended question. Ini yang saya katakan tadi, soalan macam soalan kebat. Kita mesti letakkan, contohnya kita tanya pendapat pelajar, maka pelajar akan jawab dekat bawah ni apa jawapan dia kan. Kenapa kita tu, nanti pelajar akan jawab dan sampai habis. Dan yang paling best ni, para guru sekalian, dalam video-video yang pelajar buka ni tadi, dalam video yang kita dah buat untuk pelajar ni, pelajar tak boleh nak skip. Ni yang best. Sebab bila dia tak boleh skip, maknanya dia kena tengok keseluruhan daripada apa yang telah dipaparkan dalam video yang kita bagi pada pelajar ni. Jadi bila dia tengok sampai akhir, maknanya dia dapatlah ilmu tersebut. Kita kat sini kita dah ada dua nota lah kepada mereka. Yang pertama tadi kalau kita dia dah belajar lah. Kemudian bila sampai pada penilaian, dia boleh tengok sekali lagi pada satu video ni lah. Okay. Bila dah habis selesai semua sekali ni, kita dah buat, pelajar pun dah jawab, maka kita boleh tengok pelajar punya apa yang pelajar dah jawab dalam gradebook. Ni yang tadi my class kan, yang tadi gradebook. Contohnya macam kalau kita tengok empat geliga. Ni ada antara pelajar yang dah jawab lah. Kelas ni agak ramailah pelajar, hampir keseluruhannya masuk dalam ID puzzle ni. Okey, ada yang dah jawab, ada yang belum lagi jawab. Okey, saya ambil contoh Nur Rodiah ni, dia agak banyak sikit salahnya. Kita boleh tengok jawapan dia. Dia dapat markah 82 daripada 100, banyak daripada 12 soalan yang saya daripada 11 soalan yang saya bagi tadi. Okey, ini adalah soalan objektif. Dia salah. Jadi kita boleh komen lah. Dia ada baca buku tak, kita boleh tulis ini daripada muka surat berapa. Okey, kemudian kalau ini soalan yang tadi. Contohnya macam soalan ni, dia berkaitan dengan bantu ibu. Maka dia dah betul lah, tapi jawapan dia tu terlampau pendek. So kita boleh komen lah. Panjangkan sikit jawapan kamu, bagi contoh jawapan. Dan keseluruhan ni kita boleh check lah jawapan-jawapan, bagi markah pada mereka. Dia dah ada lah sebenarnya auto markah-markahnya kat sini. Dan last kali pelajar tu akan tengok lah markah dia dapat berapa. Okay, bila dah selesai maka itulah kelebihan dia. Antara yang apa, yang ketiga lah maknanya tadi. Bila kita dah, yang pertama tadi kita boleh pilih video-video mana yang kita berkenan daripada YouTube yang berguna untuk PDPR kita. Kemudian yang kedua, kita boleh guna bahan tu buat naik ke dalam konten kita untuk kita edit, jadikan sebagai bahan PDPR kita bahagian penilaian. Dan juga kita boleh pantau. Pantau inilah melalui yang gradebook ni. Bila dah selesai, maknanya pelajar boleh tengok balik apa yang dah kita komen. Okey, rasanya ini saja perkongsian saya
untuk PLC saya pada kali ini. Saya minta maaf jika ada kekurangan sebab tak mahir mana pun. Cuba ni antara yang saya cubalah dalam aplikasi yang tu. InsyaAllah kita jumpa lagi nanti lain waktu. Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.